Ha? Tapi bila duduk semayang atas kursi Ramai orang dia ambil kesempatan Dia meringankan semayang dia Atas kursi Dia mampu berdiri walaupun seketika Dia tering masuk semayang duduk Tak sah semayang orang lagu ni Kerana dia masih lagi ada kemampuan Berdiri walaupun saat Dia berjalan pakai tungkat Makna dia masih lagi mampu berdiri Walaupun 5 saat Maka bila 5 saat dia mampu berdiri Dia dikira mampu lah Pasal apa hang masuk semayang duduk tak sah semayang nah ha. Makna hang wajib berdiri kadar hang mampu 5 saat tu. Nah, dia berjalan. Contoh lah saya tunjuk contoh. Jalan betul dah. Ha, letih dah, tak larat dah. Maka dia masuk dalam masjid, dia mampu berdiri kadar 5 atau 10 saat. Lebih daripada tu sekali lagi, dia pening nak rabak. Maka kadar dia mampu, dia wajib berdiri. Angkat takbir lah Allah Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada Nabi Fatihah. dia dah melelong. Ha, bila mai belelong lagu ni mudarat diri dia. Waktu tu dia boleh duduk. Tapi bukan duduk terus. Kalau dia nak cari sokongan mana-mana pun boleh. Mana sebelum dia duduk. Contoh orang yang sakit uzur ni afdal semayang di hujung sekali, tepi ni. ni. Ataupun dekat dengan tiang. Macam tuan-tuan punya -tuan, tuan tiang ni duduk dalam Cantik Cantik eh, ni. Orang hak sakit, orang tua-tua, uzur dan sebagainya. Suruh mereka semayang di tepi sekali ataupun di tepi tiang. Supaya apa? Bila tengah semayang datang ke uzuran. Mereka boleh jadikan tiang ataupun dinding tempat sandaran. Tengah nak rebah ni, pak di sandaran ni tiang. Boleh. Tak ada masalah. Sah semayang. Cik sandar ni Kita kata tu dia semayang seronok. <laughs> Papa pergi bercuti. Ah ha, kita nampak lagu tu, ikut syarak boleh. Bukan kata dia boleh semayang sandak lah tu. Kalau dia... Tuan-tuan dengar tak lah kalau tak ada mikrofon ni? Ha, dengar? Lah. Ha, kalau dia semayang, dia boleh berdiri. Rokok, sujud dengan baik. Tetapi bila dia nak naik rokaat yang baru, dia tidak mampu. Ataupun dia mampu tapi kurang sikit. Dia kena ada sokongan untuk dia tuik naik. Maka dia boleh semayang sambil dia letak kursi, letak meja, rapa ke kan tepi dia. Supaya sekejap lagi bila dia nak naik, naik rokaan baru kan, dan dia kena sujud, dia tak larat, dia boleh tekan kursi, Allahu Akbar. Jawab dia boleh. Tak ada masalah. Kalau dia semayang seorang, kalau dia semayang berjemaah duduk tengah-tengah, aku pula. Nak semayang yang so, boleh, nak naik sekejap lagi payah. Dia boleh tarik tangan orang tua. Boleh tarik. Allah. Oh. Oh, Boleh? Tapi dengan syarat orang sebelah tu mesti kenal dia. Jangan dok main tarik. Lagi orang tu tak kenal dia main tarik. Dia kena terajang lah kuih. Anak kariah okey ya. Eh? Dak ni hukum pekah ni sungguh. Nah, orang orang tu mesti kenal dia. Tahu kata dia uzur, dia tak mampu naik, maka tarik untuk bagi sokongan dekat dia silakan. Pasal dua-dua tengah sembahyang dia tak kira ganggu orang sembahyang. Yang tak boleh ni kawan tu sembahyang, kita tak sembahyang, Pergi kacau dah tak leh. Tengah sembahyang, ta'awanu 'alal birri wat taqwa tidak jadi masalah dalam keadaan kalau tak mampu berdiri dan tu keadaan dia dulu makna hang semampu mungkin hang berdiri juga walaupun sandak tempat sa sandak tempat sa apa tuih dan sebagainya dah tak mampu menyusahkan orang ramai ustaz sembahyang duduk nak duduk pun keadaan dia duduk macam mana nabi duduk atas lantai dulu iftirash dulu bila kita ada penyakit lah ni kan macam-macam penyakit gout lah apa nama Pelipat lutut tak boleh lipat lah, sakit lah. Ataupun budak-budak muda race motor, superman-superman, accident. Poket apa nama, kepala lutut masuk dalam poket, hancur. Maka ganti dengan simen, ganti dengan besi, kepala lutut tu. Simen daripada paha sampai hujung kaki. Boleh tak semayang lipat kaki tu? Tak boleh. Bila tak boleh, baru duduk atas kursi. Duduk atas kursi pula, jangan ambil kesempatan. Ramai orang semayang atas kursi ambil kesempatan. Saya tunjuk contoh. Duduk sini nampak? Nampak? Hensel pula bunyi, muntah nampak? Nah. Baik. Dia dia tak mampu duduk lagu ni Okey. Maka dia pun tahu keadaan diri dia, dia tak mampu. Dia stand back kursi dia Tapi bukan kursi ni lah. Kursi bulat tu. Nak? Ha, nah, jadi, bila dia masuk, dia mampu diri walaupun tak, wajib dia berdiri Nak? Allahu Akbar. 5-6 saat tu dia pening dah. Nak abah dah. Maka dia pun duduk. Bila dia duduk ni atas rusuh keringanan ni, masyarakat dia tak boleh berdiri. Maka boleh bagi dia. Dia pun baca patihah habis apa semua. Sagi dia nak rokok. Sebelum dia rokok tu, kalau dia rasa ada kekuatan untuk berdiri, wajib dia berdiri balik. Wajib berdiri balik. Kita kadang-kadang bila duduk tu berasa oh, ni soal sedap juga <laughs> kerja ni. Nampak? Lepas tu kita pun rokok, kita pun sujud pakai isyarat atas kursi saja. Jaga, jaga buat baik, baik. Boleh menyebabkan yang kita Dia tengah duduk, ada kekuatan untuk berdiri, wajib berdiri balik. Kenapa? Rokok ni dalam keadaan berdiri. Tapi kalau tak mampu nak buat guna, rokok atas kursi jugalah. Bukan pasaran. Nampak? Atas keringan nak. Lah. Atas keadaan diri kita. Jadi bila kita bangun berdiri untuk rokok, kadar ya. Allahu Akbar kita rokok. Nampak? Bila rokok ni, ramai juga orang. Bukan kata hak sakit. Hak sihat, pun rokok tapi Rokok dengan pegang silap paha. Bodoh. Pegang, Ha, silap paha pegang apa? Nabi suruh dalam hadis. Bila kita semayang ro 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 rokok, ro, rokok keadaan rokok ni. Jari enggak. Pegang kepala lutut. Hang tangan panjang macam si Penzi pun pegang kepala lutut juga. Ni ada orang tangan panjang. Dia pegang petikrik. Tengok macam nak luku. Ni pegang kepala lutut ni. Nah, ah rokok ke tu. Kepala jangan tengok kaki. Waktu rokok, kepala tengok tempat sujud, lembut tu. Supaya jadi lembut tu. Kalau tengok kaki, kepala jadi tunduk, lembut tu kada. Bagi dia ni rokok. Nah. Ah. Yang satu lagi bila bangkit dari rokok, ke tidak? Sami Allahu liman hamidah. Ci dah punya goyang tangan macam duit ni pada mainan. Ni batal ni ni. Ni yang motor berat. Kan nah, goyang apa lu? goyang. Betul lah. Ni anggota yang dia akan bergerak apabila kita bangkit. Macam dia pergerakkan. Refleksi badan. Cuma kita boleh kawal. Boleh kawal. Boleh eh? oh, mis, nanti, hidup, lah. <laughs> ha? Oh, boleh. Nanti saya Masjid panjang. Ah kita boleh kawal pergerakan. Maka ada anggota tubuh yang kita boleh kawal pergerakan dia. Contoh tangan, kaki, dada, kepala. Ni semua boleh kawal. Jangan melampau, melampau batas bila bergerak. Nah. Ha? Sami Allahu liman hamidah. Sudah? Dok raya tu mah. Payah sat eh. Saya punya IC ada belum dah. Jadi kalau logo tu dia suka berak, boleh tak kalau saya buat keras tu? Ah ha, boleh tapi jangan sampai hilang nazar sembahyang. Hmm. Sami Allahu liman hamidah. Ah ha, tu kawal Hak tu huduhlah nampak ingat rokok pada -pada lah. Pada-padalah, pada-pada kita boleh kawal nah. Ha? Dia ada anggota yang boleh kawal pergerakan dia. Ada anggota yang kita tak boleh kawal pergerakan dia. Ada anggota-anggota yang kita tak boleh kawal. Bila kita bergerak, dia pun berayun. Laki ada, perempuan ada. Kan kena Amboi, hai, nak kena cerita tak? ambui Oh, Ambil, hai, empat tu, mana kena apa? Hak boleh kawal, kena kawal. Hak tak boleh kawal, nak buat apa mana? Orang laki semayang, senok dalam, tak pakai. Waktu rokok, waktu sujud, kena apa berayun. Takkan nak pukul. Mana boleh. Yang tu maaf pada syarok. Orang perempuan pun sama naik. Eh, baju dalam tak pakai. Waktu rokok, waktu sujud. Berayu Nabi. Tambah memang kalau umur 80 ke atas. Nampak? Ah, tadi nak buat kemana yang tu tak boleh. Tak boleh dikawal. Nampak? Yang boleh kawal, kena kawal. Nah, Makit ni. Sambil Allah. Hamidah. Tangan tak elok eh. Tak payah duduk berayun dah. Eh? Ha, lepas tu banyak orang. Bila dia berkidal nak turun sujud tu. Dia tarik seluar lah. Lepas lah. tu <tiklah>. dia angkat seluar lah. Betul Dia pun baju lah. Baju pakai singkat. Takut sujud sekejap lagi dia nampak pukul. Dia pun tarik-tarik tu. -tarik. Ni semua bergerak ni. Bukan perbuatan semayang ni. Kena jaga lagi apa Nah. Jadi, kalau lah dia tidak mampu berdiri, maka dia dibolehkan duduk kerana, kerana kemampuan dia takat tu saja. Bila dia duduk, tuan-tuan muslimin muslimat, waktu dia nak turun sujud, jadi dia hanya tak mampu berdiri. Adakah dia tak mampu sujud juga? Kalau dia tidak mampu sujud, maaf pada syarak keringanan bagi dia untuk sujud di atas kursi, kadar bawah daripada rokok dia. Tapi kebanyakan orang yang semayang di atas kursi, dia hanya tidak mampu berdiri. Tetapi dia mampu nak sujud di atas lantai. Mampu nak sujud di atas lantai. Dia mampu sujud di atas lantai. Maka kalau dia mampu turun sujud di atas lantai, dia buat isyarat sujud di atas kursi, semayang dia tak sah. Faham lagi elok dah? Orang tak mampu berdiri, tak semestinya dia tak mampu ruk sujud. Nampak? Maka orang yang tak mampu berdiri, contoh dia main main, -main dia tak mampu berdiri lama. Dia pun angkat takbir dalam keadaan berdiri, dia duduk. Okey lah, cantik dah. Rokok pun dia tak mampu berdiri. Dia pun rokok dalam keadaan, dalam keadaan dia duduk di atas kursi. Nampak? Tapi bila sampai waktu sujud, Lalu orang akan ambil ringan dia pergi sujud isyarat atas kursi sedangkan dia mampu turun di bawah dia meninggalkan kewajipan dan kemampuan dia membatalkan semayang. Ha ni kita dalam masalah semayang kita ambil ringan. Berdiri tak leh lama duduk, ambil brim berdiri sampai 2 jam tak apa. Panggil nama ni. Meon bin Sudik saya. Dalam duit 400 dia pasal. Semayang hang duduk terus. Oh, boleh. Jadi bila kita mampu untuk sujud di bawah, walaupun kita semayang atas kursi, kita dikira mampu untuk sujud di atas lantai, wajib turun sujud di atas lantai. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Ah, Susah apa? Sujud di atas lantai, ada turun. Daripada kursi turun sujud di atas lantai, bukan susah pun. Dia bagi alasan pula. Saya bukan tak mau sujud di atas lantai. Boleh sujud. Nak duduk antara dua sujud, saya sakit kaki juga. Lagu mana nak buat? Baik. Kita tak mampu duduk macam ni. Waktu tak dua sujud. Kita mampu duduk ke mana? Yang tidak menyakitkan. Lagu ni. Duduk di duduk di atas tumit. Eh, ni boleh. Mampu tak boleh? Tak mampu juga sakit tak? Kisah. Duduk di atas lutut. Ni yang tak sujud ni. Ha duduk betul. Rabbil Boleh tak boleh? Tak boleh juga tak. Maka bila tak boleh baru naik ke kerusi balik. Daripada sujud kan? Allahu -oh, Akbar. Ni duduk antara dua sujud ni. Tapi jangan naik kursi lah. Ni saya tunjuk contoh. Ha ah, duduk Rabbi baju. Sampai habis waqfu anni Allah akbar. Dua kali tu Bang, Faham? ah, tu keadaan dia. Ni main sujud betul ya Allah oh, senang banyak. Ah. Huh? <laughs> Masalah sujud di atas kerusi ni pun kira ulama ke. Lah. Ada ulama kata tidak sah sujud isyarat di atas kerusi kerana sujud di atas angin. Pasal sujud ni dia mesti berlapik. Maka kalau tak sujud lebih tu je ada ulama kata tak sah. Sebab tu yang nak jadi sah, hang tak mampu turun sujud di bawah. Hang terpaksa sujud di atas kursi. Tapi mesti sujud lapik. Maka ada orang buat kursi sekali dengan meja tempat sujud. Bisa tengok. Yang kita dok rajin tengok kursi kosong kan. Tuan-tuan, pi luar negara. Dia buat kursi sekali dengan tempat sujud. Bagi orang yang tidak ada kemampuan untuk turun sujud di bawah, sujud di atas tu. Dia macam pinggang. Sujud di atas tu. Allah, Allah. Syihat. Nah, dia main ardi. Pasal kita ada penyakit macam-macam. Jadi, kalau kita masih lagi mampu untuk turun sujud di bawah, jangan main-main. Jangan main-main dengan Allah Ta'ala. Jangan tipu Allah Ta'ala. Nah, turun sujud di bawah. Kalau tahan sakit sikit, tak apa lah. Tetapi kalau banyak sangat sakit sampai mendorak <coughs> kesihatan sampai hilang kusyuk, maka tu, sujud di atas kusyuk. Tak ada masalah. Tapi kalau masih lagi mampu, turun sujud di bawah. Nah, dan tu tu Nah, ha, jadi mula pada hari ni kalau orang ada buat ringan-ringan tu, perbaiki balik. Dan bila kita tahu masalah sujud di bawah atas lantai bagi orang yang ada kemampuan, kita dah reti dah, kita dah mengaji ada ilmu dah. Bukan tujuan kita mengaji nak menghukum orang, jangan. Kita kata, oh rupanya kena turun sujud di bawah ni walaupun dia tak mampu berdiri ni. Oh dia tahu dah, dia kata tak apa. Aku nak tengok oh, Pak Mek On tu. Dia semayang atas kursi sangat. Han tengok dia duduk sujud atas kursi saja-saja. Tak gi tak kira main Jumaat lagi han tengok. Oh dia duduk pi di hukum orang pula. Ni bukan tujuan mengaji. Nah, syarak mengaji, orang mengaji mencari ilmu kerana nak menjadi nak nak memandang buruk orang lain. Tujuan mengaji untuk bersangka baik dulu. Tujuan mengaji bukan untuk hukum orang. Nah, bila kita dah tahu akan sesuatu hukum dan benda tersebut dilakukan oleh orang-orang awam di kawasan kita, jangan terus jam dia. Ni kita tahu ngaji pagi ni. Sekejap pergi mayang Jumaat. Jalankan operasi. Tengok orang mayang atas kursi. Ya. Dia atas mayang. Dia tengok orang mayang. Nak tengok. Han tengok sekejap dia sujud atas kursi ke. Dia sujud bawah. Kalau atas kursi tak sah mayang. Cewah. Kita kemas pada ustaz tu. Tengok. Tengok. Pamek orang tu semayang. Sujud atas kursi. Dia han tengok. Aku kata dah. Mayang dia bukan sah, Puluh tahun dah tu. Allah. akbar. Ha, ni kata orang hak dia excited bila dia baru mengaji, dia duk jadi jangan lagu tu, jangan tuan-tuan ni. Tujuan mengaji untuk sangka baik. Tujuan mengaji bukan untuk menghukum. Bila kita tengok orang yang semayang, dia semayang tu dia sujud, dia rokok, dia atas kursi. Sangka baik di hati kita. Mungkin Pak Meon dia tidak mampu turun sujud di atas lantai. Oleh kerana dia ada penyakit-penyakit yang memudaratkan, yang menghalang dia daripada sujud di atas lantai. Orang ada orang dia boleh berdiri, dia boleh berlari. Tapi dia tak boleh turun, tundukkan kepala. Dia ada penyakit brain tumor, ada barah otak. Penyakit apa kepala dia baru operate ataupun dia ada baru buat operation mata. Mata dia sabit dengan akal, mak akal lah. Mata dia sabit dengan kepala ni, dengan otak kita. Nampak? Sebab tu kadang-kadang bila kita rabun sangat kita duk perembang tengok, duk paksa mata tengok, dia nak nak rebah betul tak? Dia tak stable dia unstable. Nampak? Mata. Kadang-kadang bila kita apa nama apa fikir banyak sangat, dia stres dan sebagainya, kita paksa sangat mata, dia boleh collapse. Dia boleh apa? Ni mata Maka ada masalah. orang, dia operate mata. Dia ada masalah mata, dia ada masalah otak, dia ada masalah tak boleh tunduk kerana memudaratkan diri dia. Maka dia dinasihatkan doktor pakar, jangan kerap tunduk. Bila jangan kerap tunduk, kalau tunduk kerap sangat, pendek umur. Contoh, minta hormat ni Jangan berdiri ya, Bapak. Bapak kena merangkak. Tapi raja, eh, raja pun kena merangkak. Kalau tidak, pendek umur. Raja punya takut mati, merangkak agak. Habis dah pula. Contoh, maka bila dia ada penyakit-penyakit tertentu yang ada maka diberi kemaafan dan keringanan untuk dia sujud sebagai isyarat. Nampak? ah ha, tapi isyarat kadar sujud tu lagu mana? Takat mana yang dia mampu turun tidak menyakitkan dia? Maka takat tu lah dia turun. Kena faham bagi lelok. -lelok. dia aridi. Dia buka kata'i. Dia main atas keadaan diri seorang manusia. Tu, la nafsan illa usaha. Allah Ta'ala tak beratkan sesuatu benda ke atas seorang-seorang tu. Melainkan dia mampu tanggung. Tapi ingat, nak sebut Islam ni mudah. Ad-dinu Yang banyak kita memudah-mudahkan Islam. Yang ni tak boleh. Islam bagi keringanan atas masyarakat ketidakmampuan kita pada kadar tertentu sahaja. Jangan kita nak pergi ambil, kita manipulate kita take advantage atas ketidakmampuan kita yang satu benda. Tapi sabit dengan semua benda. Jaga. Dalam bat semayang, lebih-lebih lagi. Yang ha, mampu berdiri, wajib berdiri. Kadar yang ha, mampu. Lepas tu, tak mampu buang dulu. Nah, ha, boleh ikut tuan-tuan. Penat ni. Lalu duduk saja. Eh. Ha, hari ni tunjuk contoh ha, pada muka aku. Baik. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat. Dalam masalah apa nama Semayang duduk ni biarlah pada kadar dia jangan kita meringan-ringankanlah Islam memberi keringanan rukhsah tetapi jangan kita ambil keringanan tersebut kita gunakan untuk kepentingan diri kita jangan kita hidup ni ibadah kita nak sembahkan di hadapan Allah maka buatlah yang terbaik semampu mungkin saya biasa jumpa seorang tok guru di Terengganu kadang-kadang duk balik kampung duk mengajar di surau masjid sana ada seorang tok guru ni umur dia 90 lebih dia ni Orang alim lah. Pakai pakaian putih, jubah putih, tok pula kain dia atas ni, kain kelumbung kan. Warak. Dia tak mampu berdiri dengan sempurna. Dia tak mampu berdiri dengan sempurna. Jalan pun ketak lah pakai tungkat. Kadang-kadang anak pimpin masuk semayang berjemaah, sah pertama. Kita hak budak bodoh mengajak ni, dia duduk dengar. Kita tengok muka dia tu kadang-kadang keluar kalam, tak boleh. Dia orang alim. Tapi dia tawaduk. Bila dia nak semayang, tuan muslimin muslimat. Dia semayang tu dalam keadaan dia berdiri walaupun dia duduk dulu tu. Duduk bunyi. Dia tak dia kalau ikut tu tak ada kemampuan berdiri tapi dia nak buat semampu mungkin. Dia berdiri juga. Kadang-kadang nampak ketak tu dia duduk tahan. Waktu dia rokok, dia rokok macam orang berdiri biasa. Sedangkan kalau keadaan dia tu kita kata boleh semayang duduk dah. Dia rokoknya macam Waktu dia nak sujud. Ha, yang ni saya perasan. Waktu dia nak sujud, dia tak sujud di atas lantai macam kita. Dia sujud di atas timba. Dia tak timba di tempat sujud, dia lapik dengan sejadah. Timba tu tinggi ni. Maka dia nak turun sujud tu, dia tak dia tak sujud dalam tanah ni. Dia sujud dekat timba tu. Pasal apa? Pasal dia ada penyakit di otak di ketumbuhan otak. Dia tak boleh turun bawah sikit. Takat atas tu dia mampu. Sampai tarah tu tuan-tuan ni. Padahal kalau ikut keadaan sakit Tok Guru ni, dia boleh semayang atas kursi, dia boleh semayang sujud sebagai isyarat. Tetapi dia nak habak, aku hamba Allah. Aku nak buat yang terbaik. Sampai lagu tu. Saya waktu tu jadi imam. Tapi waktu nak rokok tu saya nampak jadi tak khusyuk. Tak bayang dia pun. Kan tu ya? Tak, ha? pasal kita Allah Akbar. Macam ni punya Tok Guru. Tua dah, tak larat dah pergerakan. Tapi masih lagi nak tunjuk yang terbaik di hadapan Allah apa kata kita kepada tolonglah tuan malu kadang-kadang keadaan nah ha jadi biarlah kita ni berpada-pada dengan kemampuan diri kita nah bila tidak mampu belajarlah akan keringanan jadi orang perempuan dengan orang lelaki semayang tak sama fadilat sama pahala sama kedudukan pergerakan semayang tu jangan sama kerana orang perempuan tubuh badan dia aurat orang lelaki ni kalau buka luar pun siapa terpingin nak tengok tak ada siapa terpingin tengok nampak sebab tu orang perempuan ni diibaratkan kereta Ferrari Orang perempuan ni macam Ferrari. Keluar-keluar kilang memang lawa dah. Bumper besar. Rim pun 20. Brembo brake disc. Steering lawa. Bodi seksi. Color merah merlip merlap. Lawa lah. Kalau dia lalu ke sungai ulak ni tuan-tuan tengok tak? Mesti tengok pasal jarang orang pakai Ferrari je weh. 1.2 juta sebiji. Kalau Proton Saga tak apa. Kerap dah tengok. Ni Ferrari lalu. Wuih Ferrari. Dia pun parking. Kita teringin nak pergi tengah kamar. Teringin lah. Orang perempuan lagu tu lah. Kan? Tarikan. Orang lelaki-lelaki bukan Ferrari. Orang lelaki-lelaki lori. Huduh piang. Tambah oleh lori hantu. <laughs> Betul tak? Teringin tak kita kalau kita tengok lori masuk kampung, teringat kita nak nampak. Tak teringin langsung. Tapi huduh-huduh lori pun boleh bawa barang berat. Bawa tanah, bawa batu-bata, bawa simen. Betul tak? Itu ha, orang lelaki-lelaki. Walaupun huduh, walaupun tak jadi tarikan, tapi boleh buat kerja banyak. Orang perempuan, Ferrari, lawa, segak, cantik, seksi, menarik perhatian. Tapi boleh naik dua orang. Eh? <guluh> Nampak ke Tak faham, kita tahu nak abang. Ah, Ha? Sebab tu bahagia dah beza. Nah? Ha, two, on, eh? uh, dalam masalah semayang. Satu lagi dalam masalah semayang Jumaat ni. Hari ni hari Jumaat. Masih ada orang tanya. Jadi saya nak saya nak bagi tahu lah di sini. Kadar yang saya tahu. Dia tanya apa hukum. Kita tak pergi semayang Jumaat. Dengan sengaja. Kita kata hukum dia haram dan berdosa kalau dia sengaja tinggal Jumaat. Lepas tu dia tanya pula, kalau saya tak pergi semayang Jumaat, tapi saya semayang lohok di rumah, sah semayang. Sah semayang. Dia tak main semayang Jumaat, saja tak main. Lepas tu dia ganti dengan semayang lohok di rumah. Dia laki-laki lah. Sah tak semayang lohok di rumah? Ha, tuan-tuan. Kan, Ha, boleh ha, macam duk buat kan, ni. Ha. Dia dia tak main semayang Jumaat tu bukan kerana uzur. Saja tak mau main. main. Bini kata, abang pukul satu dah. puluh dah tapi main Jumaat ke? Hmm, malah aku maha ni. Hangat lor lor ni. Hai abang, berdosa tu ada abang. Abang wajib main Jumaat. Abang mukalah bukan abang orang gila. Allah tak apa eh. Ha? Minggu lepas aku pergi dah. Minggu ni aku tak pergi, minggu depan aku pergi balik. Dia jangan tiga kali. Kau ajak. Dia pergi guna hadis Nabi tu buat benda jahat. Nampak? Jadi kalau dia tak mai dengan sengaja, dia tinggal keperluan Jumaat dengan sengaja. Kemudian dia pergi ganti dengan sembahyang lohok. Sembahyang lohok dia di rumah tu sah tak sah? Ha. Siapa jawab sah angkat tangan? Siapa jawab tak sah pun angkat tangan. Jawab dia dua-dua jawapan tu betul. Sah sembahyang lohok dia di rumah kalau dia sembahyang selepas anak korea selesai laksana Jumaat. Tapi berdosa tang tinggal Jumaat tu, berdosa besar. Semayang dia sah, kalau kena dengan syarat sah, kalau dia semayang lepas selesai Jumaat dilaksanakan, dia khorah dia. Ada orang yang mana mana tinggal Jumaat dengan sengaja, ketika semayang Jumaat belum lagi selesai, tidak sah semayang, Jumaat, semayang zuhur dia dulu. Faham ke? Tapi bukan saya sebut ni, suruh tinggal, tak kata tak main Jumaat pula, tak kata boleh, ha, boleh memang boleh, tapi berdosa kita. Nampak? Yang jadi masalah ni pasal orang perempuan selalu silap faham. Orang perempuan kadang-kadang dia faham setiap hari Jumaat dia nak semayang lohok, dia kena tunggu lelaki dia balik tu. Dia tak semayang, sebaik saja masuk waktu dia tak semayang ni pasal dia duk faham kata kalau semayang juga tak sah semayang zuhur dia. Pasal orang tak habis semayang Jumaat lagi. Jawab dia orang perempuan tidak diberi keberatan begitu. Yang diberi keberatan kena tunggu sampai habis Jumaat ni bagi orang lelaki-lelaki yang yang mukallaf, yang diberatkan dengan keperduan semayang Jumaat. Ada pun orang perempuan wajib dah Jumaat. Orang perempuan tak wajib Jumaat. Maka bila tak wajib Jumaat, sebaik sahaja masuk waktu lohok, boleh turi semayang lohok lah. Tak payah tunggu dah. Yang kena tunggu orang lelaki-lelaki. Nah, ha, tu bagi faham bila elok. Masalah semayang Jumaat. Boleh kot, tuan-tuan Jumaat. Satu lagi masalah semayang Jumaat. Orang tanya. Ustaz, kalau pergi semayang Jumaat tak dengar khutbah, semayang saja jadi gubernur Jumaat tu. semayang Jumaat. Dia terlewat mai. Bila terlewat mai, habis dah khutbah, Nak semayang dah. Maka dia pun semayang Jumaat. Dapat semayang saja. Khutbah tak ada dengar. Sah tak Jumaat eh? Ha? Jawab dia sah Jumaat. Cuma hilang fadilat mendengar khutbah. Semayang sah. Khutbah hilang fadilat. Rugi banyak ah. Eh? Tapi sah lagi. Eh? Selagi mana dia dapat satu rakaat dengan imam, selagi itu dia kira dapat Jumaat. Jangan kata dia mai dapat semayang dua rakaat. Dia mai tutup imam duduk rakaat kedua lah. Dia masuk semayang Jumaat. Dia pun masuk Allahu Akbar. Dapat satu rakaat dengan imam. Sagi imam habis bagi salam. Dia naik tambah satu ke tiga. Ha? Tambah satu rakaat. Kerana dia tetap dikira mendapat Jumaat. Pasal satu rakaat dia dan dengan imam. Dia yang lewat ni bila tu imam bagi salam. Dia naik tambah satu rakaat. Main lagi sekok lewat lah. Duduk di belakang dah jadi makmum. Kawan nak lewat pertama ni bagi salam habis sembahyang. Yang bang, yang makmum lewat kedua ni dia kena bangkit tambah satu ke tiga? Tiga. Pasal dia bukan dengan imam utama lah ni, dia kena satu ke tiga tambah? Tiga. Ngaji tak Jawab dia satu juga. Dia tetap dikira Jumaat kerana dia dapat satu rakaat dengan kawan yang lewat ni. Faham tak? Selagi mana dapat satu rakaat dengan imam walaupun bersambung-sambung dia tetap kira-kira Jumaat. Maka bila kawan tu habis pergi salam, berbaki satu rakaat dia wajib tambah satu ya. Hak nemu dua lewat pun bangkit tambah rakaat dia. Mai lagi sekok pala masam lewat juga. Duduk di belakang dia jadi makmum. Maka kawan nemu dua ni le lewat ni bagi salam, hak nemu tiga lewat ni dia bangkit tambah satu ke tiga. Ambil, tak orang ni jawab ni. Tadi habaklah ni. Satu ke tiga? Ha? Satu. Sebab dia dapat rokaat ni. Nah, Ambil ustaz sampai bila? Sampai masuk asak lagi. Yang kena buat zuhur ni kalau tak dapat rokaat. Bagi faham ni Nah? Ha, nampak macam duk celaru ni. Tuan-tuan boleh faham tak? Kata <tuh> ustaz ni macam pandai-pandai. Eh -pandai takkan aku nak pandai-pandai. <tuh>. Ni ilmu. Nah, tapi sebut ni sebagai hukum, bukan suruh pi buat. Satgi kata so kata, "Oh, punya sah noh. Baru kita pergi lewat. Ya. Okay. Okay, P150 agak-agak nak semayang tu kita pergi. Ustaz kata sah lagi. Cuma tak ada fadilat dengan aku tu ba. Jangan. jangan. Takut duk, duk, niat lagu tu pakai tak dapat apa tu. Eh. Nah, ha, mestilah pasal kita kena anggap hidup kita ni ibadah. Nah, jangan jangan saja-saja duk ikut dan buat ringan-ringan begitu. -ringan, tu. nah, jadi tuan-tuan dan -tuan, saya rasa cukup sekadar dulu. Saya nak cerita bab apa bacaan dalam semayang fardu ni lima waktu tak ada juga. Ha, semayang subuh elok baca surah apa Semayang lohok, semayang asap, semayang maghrib Semayang isyak, elok panjang, pendek Pertengahan yang mana satu Yang tu kita baca kuliah akan datang InsyaAllah kalau umat panjang nah? Ha, baik. Aku Qauli Hada wa li Wa alaikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sebelum terlupa tuan-tuan Macam biasalah saya dah bawa ubat mata zaqaran Dan juga stokin bagi yang berhajat nak beli Dan masih lagi kita buka Untuk apa mengumpulkan dana Saya nak bina surau di Sungai Jagung Sungai Petani itu uh, banyak lagi sebenarnya yang tak cukup untuk kita nak buat tapak tu lebih kurang 20 ribu juga Pasal dia tanah bendang, kita dah tambun sikit tanah, nak kena tambun lagi Nak bubuh piling di bawah tu, bubuh kayu bakau. Untuk kita naikkan surau supaya tak tak berlaku masalah ke depan-ke depan Lebih kurang 20 ribu, duduk duk kutip, kutip, kutip Tapi tak semua masjid, saya segan maknanya Saya kalau boleh nak kumpul sendiri tapi Itulah Allah Ta'ala kata takat tu saja yang saya mampu Nah, sikit-sikit kita duk suar suar juga, duk tarik-tarik tarik juga dalam pendapatan kita tapi bolehlah tapi lambat. Jadi masih lagi buka peluang kepada tuan-tuan yang mana nak menyumbang untuk pembinaan surau yang saya akan dirikan insya-Allah di Sungai Jagung untuk kita buat kuliah, kuliah pengajian perdoain Saya rasa sangat penting perdoain ni. Nah, kalau boleh kita nak buat tiap-tiap hari. Saya kalau tak dan saya, adik saya ada orang ada, Kemudian yang perempuan tu pun ada insyaAllah. Nah, sama samalah kita bantu. Ada banyak mana kita bantulah. Biar jadi batu bata, jadi dinding, jadi tapak, jadi ikon, jadi surat, jadi jadi tingkap, jadi kapek, tempat orang mengaji. Mudah-mudahan segala kebaikan tersebut Allah bayar di akhirat esok berlipat kali ganda. Orang boleh manfaat ilmu daripada sumbangan kita. Kita juga boleh pahala sampai bila-bila. Selagi mana ilmu tersebut digunakan ataupun dimanfaat, disebarkan. Lagi banyak pahala kita dapat. Nah, di Uh, ada sejadah ke? habang jelah habang jelah. nah kalau boleh bagi penuhlah sejadah tu. jangan duit sringit-sringit, boleh 10 10. <laughs> nah ha uh, jangan marah melawak jelah. nah kadar kemampuanlah insya-Allah. bismillahirrahmanirrahim. allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. rabbana ajidna 'alayna. rabbana atina <inaudible> fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم